Sekumpulan kongsi gelap geng 35 yang mabuk bergaduh sesama mereka selepas berselisih faham ketika menghadiri upacara keagamaan di sebuah kuil di Alustar Kedah. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kedah, Assistant Commissioner Muhammad Nasiria berkata, pertengkaran itu bertukar ganas apabila 15 lelaki bersenjatakan parang menyerang kumpulan lelaki daripada geng sama. Akibat pergaduhan itu, seorang lelaki berusia 25 tahun cedera parah ditetak di bahu kiri. Turut ditahan 14 lelaki berusia antara 20 hingga 30-an yang sebahagiannya mempunyai rekod jenayah lampau berkaitan ordinan darurat dan kegiatan pecah rumah. Polis kini memburu 5 lelaki bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 149, Seksyen 326, Seksyen 435, Seksyen 427 serta Seksyen 392 Palang 397 Kanun Keseksaan selain Seksyen 43 Akta Pertubuhan 1966.